Oke. Okay. Pwede sikit na. Bukan, bukan, bukan. Jangan tolong. Oke, okay, oke. Okay. Oke? Okay? Oke. Okay. Thank you.
Ton. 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 Katanya di Bukul lagi malam. Bukul. Lawan MC. Iya. Satu mata sama Sumeza. Sebelas setengah. Mana boleh? Tapi jam 9 lagi main ya? Hit. Jam 9 lagi main. Sementara. Sementara. Eh kurang ini. Kalau mana ada jebol baki? Jelas. Ada beli plat. Tapi yang begini teman. Begini teman. Hey!
Kau pak tadi udah mau setting udah kau nampak kata itu. Sakit coba tangan kau. Wow.
punya kereta apa dulu? Thank you.